di Miri pula. Sebanyak 19 pertubuhan bukan kerajaan NGO menerima peruntukan projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM73,000. Adun Pujut Adam Yi Siusang menyampaikan geran tersebut kepada para penerima dalam satu majlis ringkas pada Isnin. Beliau yang juga Datuk Bandar Majlis Bandaraya Miri berharap agar penerima geran tersebut menggunakan peruntukan dengan sebaiknya untuk aktiviti persatuan dan komuniti. Adam turut menyeru agar persatuan dan komuniti ini mengadakan aktiviti-aktiviti yang mampu menarik pelancong ke Bandaraya Miri.